sama dengan saya Tan Sri Datuk Dr. Noi Hisham Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia. Seperti sedia maklum, Malaysia akan memasuki fasa peralihan ke endemik berkuat kuasa 1 hari bulan April. Bagi merancakkan pembangunan dan pemulihan ekonomi negara, Malaysia akan membuka semula sempadan kepada seluruh negara. Kementerian Kesihatan Malaysia telah menyediakan protokol untuk pengembara bagi menjadikan Malaysia destinasi selamat serta mengelakkan kesesakan di pintu masuk antarabangsa. Protokol am yang telah ditetapkan adalah seperti berikut. Sebelum berlepas, pengembara dikendaki memuat turun, mendaftar dan mengaktifkan aplikasi MySejahtera. Pengembara dikendaki melengkapkan deklarasi perjalanan termasuk maklumat vaksinasi yang boleh diakses melalui ikon traveler dalam My Sejahtera melaporkan dan memuat naik keputusan ujian RT-PCR yang telah dilakukan dua hari sebelum berlepas. Manakala bagi pengembara yang pernah dijangkiti dalam tempoh 6 hingga 60 hari, mereka perlu melaporkan dan memuat naik keputusan RTK Antigen Professional yang telah dilakukan dua hari sebelum berlepas. Bagi pengembara bukan warga negara, mereka juga dikendaki untuk mempunyai perlindungan insurans COVID-19 dan pengembaraan dan menyatakan alamat tempat penginapan di Malaysia. Dengan penghantaran maklumat di atas, pengembara akan mendapat paparan berikut dalam aplikasi MySejahtera. Kad pengembara atau Traveller's Card bagi pengembara dengan vaksin lengkap atau Arahan Pengawasan dan Pemerhatian Home Surveillance Order selama lima hari bagi pengembara yang tidak lengkap vaksinasi atau tiada vaksinasi. Bagi pengembara yang tiada paparan kad pengembara atau arahan HSO, mereka tidak dibenarkan meneruskan perjalanan di kaunter check-in syarikat penerbangan. Protokol semasa ketibaan di pintu masuk antarabangsa. Pengembara yang tiada gejala iaitu apabila mereka melalui saringan thermal scanner tiada apa-apa gejala yang dapat diperhatikan oleh pegawai Kementerian Kesihatan akan hanya terus jalan ke kaunter immigration dan sekiranya dapat kelulusan daripada immigration itu saja selepas memasuki Malaysia dalam tempoh masa 24 jam jadi di lapangan terbang tidak ada lagi uh, keperluan untuk melakukan ujian kaunter ujian KKM akan kita uh, tutup pada satu hari bulan April namun demikian pengembara dikehendaki menjalani ujian RTK antigen professional sama ada di fasiliti kesihatan swasta di pintu masuk antarabangsa jadi di KLIA kita masih lagi ada klinik swasta Uh, atau di luar pintu masuk antarabangsa dalam tempoh 24 jam. So di KLIA, ada, kan ada dua syarikat yang dikendalikan oleh Malaysian Airports. Satu BP Lab, dia boleh buat di situ. Ataupun di KLIA, kita pun telah luluskan breathalyzer yang akan dikendalikan oleh salah satu lagi syarikat. Tapi kalau dia tak nak buat di KLIA, dia nak keluar dan dia nak buat di mana-mana klinik di uh, Malaysia... Destinasi mereka sama ada Kuala Lumpur ataupun on, on, onward destination Mereka dapat melaksanakannya dalam tempoh masa 24 jam Dan keputusan itu akan dilaporkan dalam MySejahtera oleh uh, pengendali ujian tersebut Pengendal, uh, Pengembara uh, keputusan ujian RTK akan diperolehi dalam aplikasi MySejahtera Sekiranya keputusan ujian RTK profesional adalah positif Maka pengembara dengan vaksin lengkap akan diberikan HSO selama tujuh hari di tempat penginapan bagi kategori satu dan dua. Tetapi kalau mereka ada gejala yang serius, mereka akan dirujuk kepada PKRC ataupun hospital swasta. Sebab itu mereka perlu diperlukan insurans. Bagi pengembara yang tidak lengkap vaksinasi atau tiada vaksinasi dan mereka positif, mereka akan dikenakan HSO selama 10 hari. Sekiranya keputusan ujian RTK Antigen Professional adalah negatif, pengembara yang fully vaccinated, mereka tak perlu menjalani kuarantin. Bagi pengembara yang tidak lengkap vaksinasi atau tiada vaksinasi, mereka akan diberi HSO selama lima hari. Ini unvaccinated people, they are not positive but they still have to quarantine for five days. HSO selama lima hari di tempat penginapan serta dikendaki menjalani RT-PCR pada hari keempat ataupun RTK Profesional pada hari kelima. Sekiranya ujian sampel kedua, uh, ujian sampel COVID-19 dapat T positif, dia akan sambung lima hari. Kalau dia negatif, dia dia boleh keluar. Itu details lah yang kita akan keluarkan. Ya. Yeah. Pengecualian kepada ujian pengesanan COVID-19. Uh, Kementerian Kesihatan ingin umumkan bahawa kanak-kanak berumur 6 tahun ke bawah tidak perlu menjalani ujian pra pelepasan dan ujian semasa ketibaan untuk pengembara family yang bawa kanak-kanak usia 6 tahun ke bawah. Pada 23 hari bulan Mac, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menyambut Menteri Kesihatan Republik Singapura dengan delegasi Kementerian Kesihatan Singapura bagi membincangkan mengenai situasi COVID-19 di negara masing-masing. Semalam saya dengan tuan yang terutama Mr Ong Ikang uh, telah mencapai persetujuan dan persetujuan itu uh, adalah hasil daripada rundingan yang telah dijalani oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, Kementerian Kesihatan Singapura dan juga Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI dan juga Kementerian Pengangkutan dan juga Kementerian Luar Negeri. Persetujuan kita semalam telah pun kita angkat kepada Perdana Menteri Ahmad Wahab Ahmad Dato Seri Ismail Sabri Yaakob semalam dan Mr Ong Yikang telah angkat kepada Perdana Menteri Mr Prime Minister Mr Lee Hsien Loong semalam dan hari ini kedua-dua Perdana Menteri telah membuat panggilan telefon untuk perbincangan lanjut berkenaan dengan pembukaan semula sempadan darat dan juga sepenuhnya sempadan udara dan juga sempadan air antara dua-dua negara. Kedua-dua perdana menteri telah bersetuju membenarkan semua pengembara yang lengkap vaksinasi untuk merentas sempadan darat tanpa perlu menjalani kuarantin atau melaksanakan apa-apa ujian Covid-19 termasuk ujian pra pelepasan dan semasa ketibaan. Ini adalah terpakai ke atas semua kategori pengembara dan jenis pengangkutan darat. Sehubungan dengan itu, berikut adalah protokol khusus bagi semua pengembara yang melalui sempadan darat Malaysia dan Republik Singapura. Pengembara yang telah lengkap vaksin COVID-19 dibenarkan merentas sempadan darat antara Malaysia dan Singapura mereka tidak perlu lagi menjalani kuarantin melakukan ujian Covid-19 sebelum berlepas dan melakukan pengujian Covid-19 semasa ketibaan dan juga saya ingin memaklumkan bahawa <coughs> uh, checkpoint darat akan dibuka semula 24 jam sehari manakala bagi semua Pengembara yang telah lengkap vaksin COVID-19, vaksinasi COVID-19, yang melalui sempadan udara, udara, ya, mereka hanya perlu melakukan ujian COVID-19 dua hari sebelum lepas, pre-departure testing masih ada untuk air travel antara Singapura dan Malaysia. Boleh buat RTK antigen, supervise, tak perlu buat PCR lagi, ya, RTK antigen untuk Singapore coming here and us going there pre departure air travel tak perlu lagi ada ujian semasa ketibaan no more on arrival testing for air travel between Malaysia and Singapore Singapore Malaysia and of course uh, for fully vaccinated tidak ada kuarantin lagi <coughs> dari segi kekerapan uh, persetujuannya untuk darat tidak lagi ada kuota semua kategori Kategori pengangkutan boleh menggunakan sempadan darat sama ada tambak Johor ataupun link kedua tetap tertakluk kepada mereka ada permit VEP Singapura yang diperbaharui untuk pesawat pula kedua-dua kerajaan serah kepada syarikat-syarikat penerbangan untuk tambah flights. Uh, seperti mana yang mereka akan putuskan dari sudut komersial. Tidak tiada ada tidak lagi ada sekatan dari segi berapa banyak flight BTL dan sebagainya yang diluluskan. Semua uh, dibuka. <coughs> Saya juga ingin umumkan <coughs> protokol perjalanan sempadan darat untuk Malaysia dan Thailand. Pada peringkat awal, <coughs> hanya dua pintu sempadan darat yang dipersetujui untuk dibuka bagi pengembara. Dan ini berkuat kuasa pada 1 hari bulan April. Iaitu Bukit Kayu Hitam Sadao dan Wang Kelian Wang Prachan. Kerajaan Thailand bersedia untuk menerima pengembara dan pelancong sahaja. Manakala bagi pengembara harian dan kerap, perbincangan masih dijalankan antara Malaysia dan Thailand. Buat masa ini protokol am pengembara umum terpakai ke atas pengembara dari Thailand. Jadi pengembara Thailand akan guna kita punya uh, protokol am yang saya umumkan tadi. Dan kita akan uh, terus <coughs> bincang dengan pihak Thailand untuk membuka pintu-pintu masuk antarabangsa yang lain. Uh, <coughs> Seperti di Padang Besar dan juga di uh, uh, di Keroh uh, dan juga di Kelantan. Buat masa ini kita mula dengan dua pintu masuk antarabangsa. Uh, untuk uh, sempadan dengan Brunei dan Indonesia kita masih lagi menunggu maklum balas daripada kedua-dua negara sebab pembukaan ini mestilah dilakukan dengan timbal balas daripada pihak pihak yang kita ni jiran kita. Kementerian Kesihatan Malaysia mengiktiraf pengembara yang telah melengkapkan rejimen penuh vaksin COVID-19 yang telah diluluskan di bawah penyenaraian penggunaan kecemasan Pertubuhan Kesihatan Dunia sedunia ataupun World Health Organization's Emergency Use Listing. Selain itu Malaysia juga akan menerima vaksin yang telah diluluskan penggunaannya oleh pihak berkuasa kawal selia dalam negara lain walaupun yang tidak tersenarai dalam WHO Emergency Use Listing. Senarai jenis dan jenama vaksin ini akan dikemaskini dari semasa ke semasa. Jadi sekali lagi saya ingin mengulangi bahawa pemansuhan prosedur bagi pengembara mulai satu hari bulan April. Pertama, tidak lagi ada senarai negara berisiko tinggi. Dua, pemansuhan peranti pengesanan digital. Ketiga, permohonan kuarantin di rumah tak perlu buat lagi ya sebab tiada kuarantin lagi. Empat, pengembara melalui program One Stop Center MITI it's all gone because tak ada quarantine. Gelembung pelancongan antarabangsa Langkawi pun dah tak ada. Kaunter ujian pengesanan COVID-19 oleh KKM di KLIA pun tak ada. Kena uh, kena dapat sendiri ya, kena buat sendiri. Dan yang ketujuh tidak lagi ada My Travel Pass oleh Jabatan Immigration Malaysia. Okey, itu saja. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Abi. Ya, sorry. Okey. Macam tadi YB kata hanya uh, untuk Thailand kan. Uh, yang Brunei dan Indonesia masih lagi sedang bincang Mungkin uh, KKM ada jangka masa berapa lama sebelum satu hari bulan. Kita kita uh, berhubung dengan uh, kedutaan kita di sana setiap hari. Dan kita masih lagi menunggu uh, kesediaan pihak mereka untuk a uh, untuk mengtamadkan. Malaysia kita dah uh, maklumkan kepada mereka protokol am kita. Sekiranya mereka nak ubah daripada protokol ARM, kita akan uh, bincang uh, dan buat secara timbal balas. Seperti Singapura. Singapura kalau protokol ARM kita, dia ada beberapa syarat testing. Tapi kita saya dah bincang dan runding dengan menteri Singapura semalam, kata tak payah test untuk darat dan kita ada special untuk Singapura. Kalau mereka nak buat dengan kita, boleh kita bincang. Tapi our offer of protokol ARM dah kita bagi kepada pihak Uh, Brunei dan juga Indonesia. Kita masih lagi menunggu mereka. Uh, afternoon, YB. The land borders between Singapore and Malaysia fully reopening. Uh, could see potentially hundreds of thousands of daily commuters. Could you give us a sense of what sort of preparations are in place to sort of cope with the influx? Saya dah maklumkan uh, uh, perkara ini kepada Yang Amat Berhormat uh, Menteri Besar Johor uh, semalam dan beliau telah melakukan uh, lawatan ke kompleks. Uh, immigration <coughs> kedua-dua kompleks immigration uh, untuk kita pastikan bahawa um, pegawai pegawai immigration dan juga pegawai pegawai kesihatan mampu untuk kita melancarkan proses kemasukan pengembara daripada Singapura dan juga rakyat Malaysia yang akan kembali. Ya. kita jangkakan bahawa pada hari pertama tu ramai akan balik ke Johor yang ini saat-saat yang sangat-sangat dinanti-nantikan. Jadi kita ada tempoh dalam seminggu lagi untuk memastikan semua persiapan adalah lancar, kaunter-kaunter semua, pegawai-pegawai semua dikerahkan untuk memastikan perjalanannya adalah lancar. Tapi kita kena ingat bahawa dalam keadaan biasa pun tambak Johor itu agak sesak. So that is something to be expected and uh, saya harap mereka akan uh, membuat perancangan perjalanan mereka accordingly. lah. Yeah? Uh, saya ucapkan terima kasih kepada kerajaan negeri Johor juga yang banyak uh, membantu dari segi uh, rundingan ni uh, kepada Yang Mak Berhormat Menteri Besar Datuk On dan juga kepada uh, Yang Berhormat uh, Datuk Hasni uh, yang telah memulakan uh, rundingan dan juga semua uh, perbincangan bersama dengan saya sewaktu beliau jadi Menteri Besar. Ini juga adalah kejayaan uh, mereka. Oh, YB, uh, soalan saya berkenaan dengan pengembara yang masuk Malaysia dalam tempoh 24 jam di Benarkah untuk buat ujian RTK di luar? Jadi dari segi pemantauan macam mana? Kalau diorang tak buat, kalau uh, ada yang uh, tak kisah kan? Macam mana tu? Macam oh, mana? Jadi kalau pengembara uh, tidak uh, melakukan uh, ujian RTK profesional dalam tempoh masa 24 jam sebab ujian itu mesti dibuat secara profesional sebab dia mesti dikey in ke dalam air dan hanya makmal yang bertauliah saja yang boleh key in dalam sistem MyJadtra. Kalau mereka tak buat dalam tempoh masa 24 jam, status mereka akan tukar ke merah dan mereka tak boleh masuk ke kedai makan dan sebagainya dan yang paling penting mereka melakukan kesalahan dan boleh diusir keluar. Okey. Kot blue, kot blue standby. Oh, Bobby. Um, hi, Minister Sulein here from Code Blue. Yeah. Um, I have two questions. I'll ask them one by one. So the first one is: When do you target lifting the requirement for vaccine passes and my check-ins? Since nearly every adult is fully vaccinated, and contact tracing for containment isn't so relevant anymore in the endemic phase, I just want some clarity of thought, Minister, on the rationale to continue mass state surveillance on private citizens for more than two years. Yeah. Terima kasih, uh, Sulin. Uh, strategi kita untuk uh, pengesanan kontak rapat uh, memang sedang uh, dilihat semula Sekarang ini uh, kita tidak buat uh, pengesanan kontak rapat secara terperinci Seperti mana yang kita buat dahulu Secara manual, tanya soalan kepada semua orang yang positif dan sebagainya Ia banyak bergantung kepada teknologi, kepada check-in data Dan juga kepada mereka yang memakai My Sejahtera Trace kita masih lagi kekalkan ini sebab bagi mereka yang merupakan kontak rapat sama ada melalui check-in data ataupun kontak casual mereka akan diberi notifikasi dan kita dapati bahawa ini masih lagi langkah yang cermat terutamanya bagi mereka yang mungkin pergi ke satu perhimpunan ataupun satu seminar persidangan dan sebagainya dan mungkin uh, ada uh, ada kes yang merebak di situ. Jadi buat masa ini, buat masa ini kita masih lagi kekalkan. Tetapi ini adalah perkara yang sentiasa uh, under review as uh, the pandemic situation evolves. Is Is there a timeline like maybe we can expect to see it phased out? Ya yeah, kita faith. kita kita akan uh, melihat dalam tempoh masa mungkin sebulan dua ini akan ada beberapa lagi pengumuman yang telah pun uh, dibincang antara tansi dengan saya. Dan juga kumpulan pakar, tetapi kita akan umum seperti biasa uh, secara berperingkat, stepwise manner. Alright, um, and my second question is, do you agree with the IHME's projections of 48,000 excess deaths in Malaysia, which is during the past two years of the pandemic, which is 16,600 more deaths than our official COVID toll of uh, some 31,000 deaths by the end of 2021? Is it possible that most of these excess deaths were caused by COVID? Ya, kita ada satu kajian yang sedang dibuat oleh NIH. Uh, saya rasa saya dah maklum pada Sulin dan uh, uh, cuma dia punya excess death uh, kajian excess death yang dibentangkan kepada saya dan Tan Sri. Setakat delta sebelum delta wave. Sekarang dia tengah kira post delta wave. Uh, they need a few weeks, then uh, I will make that uh, study public. Alright, okay, thanks, Minister. Thank you. Okay, next uh, Ravina, Malaysia kini. Hi, YB. I'm um, uh, Ravina from Malaysia, Kini. I have a few questions over two issues. Firstly, it was issued uh, recently that COVID 19 positive healthcare workers may be required to return to work on day six onwards, and those who are asymptomatic are not required to test. How bad is the manpower shortage for this directive to have been issued? Has the need for it arisen already, or is it merely a precaution? And would this compromise patient safety? Ya, yeah, uh, thank you Davina uh, for that uh, question. Um berdasarkan kepada uh, uh, laporan yang kita ada uh, se semalam 23 Mac, 19000, uh, 19420 uh, 19 uh, pekerja kesihatan uh, adalah absent daripada kerja dari uh, iaitu 94.5% confirm cases uh, dan 5.5% uh, adalah close contact. Ini uh, merupakan 6.8% kadar uh, absenteeism untuk seluruh MOH punya workforce dan uh, sejak 4 hari bulan Mac uh, kadar absenteeism ini adalah lebih daripada 6% consistently above 6%. Oleh kerana itu Uh, ramai pengarah hospital telah mohon supaya kita dapat uh, uh, review, kaji semula uh, polisi pengurusan COVID uh, confirm cases jadi uh, perkara ini pun uh, dibentangkan dan disetujui pada mesyuarat pada 15 hari bulan, apa yang disebutkan tadi that's why we had to, to make that decision 6% absenteeism rate and would this compromise patient safety? no, uh, because um yang pertama, kita pastikan bahawa close contact ini dapat buat ujian dan mereka tidak bergejala. Dan kita dapati bahawa itu memadai. Selain daripada PPE yang biasa dipakai di hospital adalah satu perlindungan yang baik bukan hanya untuk doktor tapi untuk pesakit juga. Uh, but just clarifying those who are asymptomatic don't have to test themselves, right? After day 6? After day 6, ya. Yeah. Okay. Um, my second question is, um, we know recipients of the Sinovac vaccine will lose, well, who have not received their booster shot will lose their fully vaccinated status next week. How many people are expected to lose their fully vaccinated status? Uh, jadi, untuk uh, mereka yang akan uh, hilang status vaksinasi se yang terkini, uh, bagi uh, <coughs> golongan uh, yang telah menerima Sinovac, ya, yeah, Sinovac. Uh, kita dapati bahawa 2.09 juta 2.09 million uh, Sinovac recipients primary series recipients have not received their booster. Uh, mengikut unjuran kita untuk seminggu lagi, uh, kita uh, KKM unjurkan bahawa mungkin akan ada 2 juta, 2 juta penerima vaksin primer Sinovac yang uh, yang berisiko untuk hilang uh, status vaksinasi lengkap mereka pada 1 April. But uh, just to also uh, maybe by way of encouraging them uh, saya bincang uh, perkara ini dengan Menteri Kesihatan Singapura. Singapore uh, also considers fully vaccinated for Sinovac to be three doses. Three doses. So If you want to enjoy uh, your trip to Singapore, uh, no quarantine, then uh, you know what to do. Uh, thank you, YB. Just to so clarify, -A uh, you mentioned full regimen of the covid All right, Thank you. Next. next, uh, Ahmad Mustakim. Right. Uh, saya amat. nak bertanya mengenai uh, bulan puasa yang akan datang ni adakah KKM menjangkakan uh, booster take itu akan uh, mungkin slow sikit ke yang kedua uh, untuk bazar Ramadan uh, tahun lepas dan beberapa tahun sebelum ni uh, KKM menurun kuasa kepada PBT untuk semak SOP dan sebagainya adakah ini terpakai juga untuk tahun ini ya yeah. uh, <coughs> untuk uh, booster uh, saya tak uh, jangkakan ia akan menjadi perlahan pada bulan Ramadan Sebab uh, saya rasa tidak ada kadar yang, yang lagi perlahan daripada kadar sekarang Sekarang pun dah perlahan sangat dah Dan uh, I don't think it will make a difference Ramadan ke tidak uh, The rate is very very slow uh, Untuk penguatkuasaan uh, KKM masih lagi menurunkan kuasa kepada agensi-agensi tertentu Tapi kali ini kita lebih kepada teguran lah ya lebih kepada teguran kepada mereka yang tidak mematuhi SOP. Alright. Next, uh, Hakimi FMT. Hi, OAB. Uh, Hakim here from FMT. Um, Singapore is using more uh, using more COVID-19 uh, curbs, including dropping requirement to, uh, to wear face mask outdoors. Will Malaysia follow the same? Uh, for now, uh, buat masa ni, uh, mandate uh, pelitup muka kita kekal. Cuma saya ingin, um, saya ingin baca lah uh, SOP sebenar kita untuk pelitup muka sebab mungkin ada yang tak berapa faham ya. Uh, of course, uh, dalam keadaan uh, tempat uh, premis di mana ada kehadiran individu lain, mesti pakai pelitup muka. Indoor premise mesti pakai pelitup muka. Tapi saya nak umumkan ataupun saya nak baca kita punya SOP sebab uh, ramai yang beranggapan bahawa uh, bila beriadah pun kena pakai pelitup muka. Yeah. So pengecualian pemakaian pelitup muka yang diberikan oleh KKM adalah dalam keadaan berikut. Pertama. Penghuni di kediam, kediaman sendiri, bilik hotel, bilik tempat penginapan, di tempat dan kemudahan awam yang tidak melibatkan interaksi dengan individu lain So, kalau sekiranya kita berada di luar parlimen, tak ada siapa sebelah kita, it's okay yeah. Yang kedua, ruang kerja bersendirian Ketiga, aktiviti sukan, rekreasi dan riadah Contoh kita nak jalan dengan family kita, di taman perumahan kita ataupun di mana-mana, tak payahlah pakai pelitup muka Ya, tak pernah pun kita insist. Ada mungkin uh, ada misunderstanding. Kendaraan persendirian tidak termasuk e-hailing. Jadi in your own car of course tak perlu. Sewaktu so, makan dan minum physically impossible. Aktiviti persembahan, menyanyi, menari, berlakon, berceramah pun tak perlu juga. Ya. Kanak-kanak usia lima tahun ke bawah, individu berkeperluan khas, OKU tertentu seperti Uh, individu cerebral palsy, autism yang mungkin dia tak boleh nak uh, tahan ada pelitup muka kerana sensory overload dan sebagainya atau individu yang mempunyai masalah penafasan dengan syarat membukakan laporan perubatan I mean kita accept lah kalau sekiranya ada breathing difficulties So saya rasa uh, sebenarnya SOP kita dan kita akan remind public kita akan terbitkan semula SOP ini so i guess we need to ask next uh, bfm daniel oh, from bfm news here. i just wanted to ask what is the protocol if um, cases for some reason increase due to a, a new variant or something like that um, is it a matter of tightening the sops that are already in place or you know, are we completely taking off um, closing borders from the table thanks well uh, nothing is off the table uh because uh, we are still in a pandemic uh we will we are transitioning to endemicity It doesn't mean that we are uh in an endemic state yet so um i think sebagai uh, kementerian kesihatan yang mengutamakan kesihatan awam tidak ada apa-apa yang uh, boleh kita uh, kata dengan muktamad uh, completely off the table these, these are options uh, in in a worst case scenario tetapi seperti mana yang saya sebutkan tadi, buat masa ini dengan apa yang diketahui oleh KKM, bincang dengan negara-negara lain, saya dengan Menteri Singapura semalam, kita yakin bahawa setakat ini, setakat ini, barring the emergence of any uh, nasty new variants, this is the trajectory that uh, we are going down, and we will continue to reopen uh, the country safely in order to support uh, recovery. Okay, thank you everyone. Oh, ada lagi? Ya, yeah, kita uh, kita akan cuba dapat uh, maklumat daripada Kesatuan Eropah berkenaan dengan perkara tersebut. Tetapi dalam uh, dalam kita punya syarat, uh, polisi dan juga ciri-ciri uh, ciri -ciri sejahtera. Uh, sebenarnya rakyat Malaysia boleh minta uh, dos tambahan uh, untuk uh, tujuan pengembaraan sekiranya mereka mahu So mereka boleh minta dan kita akan pertimbangkan uh, Tetapi dari segi penerimaan Sinovac, contohnya di Australia tak ada masalah, di UK tak ada masalah Hatta di Amerika Syarikat tak ada masalah Cuma saya akan menghubungi uh, berhubung dengan Duta Kesatuan Eropah untuk mendapatkan uh, uh, Clarification uh, Penjelasan kenaan dengan perkara tersebut Tentang sijil MySejahtera, saya dimaklumkan oleh Pihak Mosti semalam bahawa Pihak Kesatuan Eropah Akan senaraikan MySejahtera dalam Aplikasi yang diterima oleh sistem Yang pakai oleh uh, Kesatuan Eropah uh, Akan diumumkan dalam masa yang terdekat Okay Alright, thank you